Selamat datang ke Dialog Masyarakat Berita Harian. Saya Aisyah daripada Berita Harian, moderator anda untuk program hari ini. Topik untuk Dialog Masyarakat kali ini khas untuk pekerja dan bersama kami di studio untuk membincangkan topik ini ialah Menteri Negara Kanan Kementerian Tenaga Kerja Merangkap Pertahanan Encik Zaki Muhammad. Selamat datang Encik Zaki. Selamat semua. Baik, Alhamdulillah. Selain itu, kami juga ingin mengucapkan selamat datang kepada Mayor Daerah South East dan anggota Parlimen JRC Marine Parade, Encik Fahmi Aliman, dan anggota Parlimen JRC Sembawang, Cik Mariam Jaafar. Apa khabar anda berdua? Alhamdulillah, baik. Alhamdulillah. Semua. Terima kasih juga kami ucapkan kepada semua yang bersama kita di studio hari ini. Dialog ini merupakan dialog terakhir daripada 3 dialog yang diadakan Berita Harian. Ia bertujuan menjadi platform untuk membincangkan hal ehwal masyarakat dan juga bagi peserta memberi maklum balas dan idea mereka. Dialog hari ini sebenarnya khas untuk golongan pekerja dan bertajuk Definisi Pekerjaan yang Baik dalam Dunia yang Pesat Berubah. Awal tadi peserta telah membincangkan 3 topik. Yang pertama, pentingnya usaha mempertingkat kemahiran untuk kekal relevan. Yang kedua, melindungi pekerja platform atau platform workers dan juga usaha membantu pekerja yang diberhentikan kerja. Kini kami akan menjemput wakil daripada setiap kumpulan untuk merumuskan perbincangan mereka dan selepas itu saya akan mengundang anggota panel untuk memberi ulasan mereka. Kemudian kami akan mengadakan sesi dialog dan peserta boleh bertanyakan soalan kepada panelis kita hari ini. Baik, mungkin kita boleh mulakan dengan kumpulan pertama. Setiap kumpulan telah melantik wakil yang akan diberi masa 3 minit setiap seorang untuk menyampaikan apa yang telah dibincangkan dalam kumpulan masing-masing. Silakan wakil kumpulan pertama Encik Zahid. Nama saya Zahid. Saya seorang freelance business dalam bidang pemakanan dan juga industri entertainment. Kumpulan saya, perbincangan kumpulan saya adalah mengenai meningkatkan kemahiran untuk kekal relevan. Ini adalah ringkasannya. Bagi kumpulan kami, kita dapat merasakan Credit Skill Future sebanyak 4,000 tidak mencukupi untuk membantu rakyat Singapura mencapai matlamat pembelajaran dan perkembangan kejayaan mereka. Dengan kos pendidikan dan latihan yang semakin meningkat, jumlah ini tidak membolehkan individu untuk mengikut kursus yang benar-benar sejalan dengan minat mereka. Akibatnya, ramai terpaksa mengutamakan pilihan kerjaya yang lebih kepada permintaan pasaran walaupun tidak selari dengan minat mereka. Ini boleh mengakibatkan kehilangan motivasi dan kepuasan kerja mereka serta menghalang inovasi dan pertumbuhan dalam industri. Oleh itu, perlu ada meningkatkan dalam jumlah kredit untuk memberi lebih banyak pilihan kepada rakyat Singapura dalam mengejar minat mereka sambil tetap relevan dalam pemasaran kerja. Terima kasih Encik Zahid. Jadi kita mulakan dengan untuk top up skills future. Okey, kini mungkin giliran kumpulan kedua pula untuk merumuskan yang telah membincangkan tentang langkah melindungi pekerja platform. Mungkin silakan Encik Syafiee. Saya Encik Syafiee, saya bekerja penghantaran makanan selama 4 tahun lebih lah. Jadi selama ni saya telah bekerjasama dengan Grab sebagai Grab Captain dan sebagai NDCA Exco jugalah untuk bantu platform worker. Okey, so dalam perbincangan kita, apakah yang penting untuk melindungi pekerja platform? Pada kita itu penting kerana selama ini saya bekerja untuk 4 tahun lebih, memang suara kita tak ada yang mendengar. Jadi dengan adanya ini platform bill, kita akan ada orang yang memihak kita untuk bersuara dengan agensi-agensi yang perlu seperti platform, seperti MOM semualah. Jadi dulu pun kita ada kemalangan. Saya sendiri sudah mengalami 3-4 kemalangan, tapi selama ni saya tak ada perlindungan lah. Tapi I think selepas platform bill ini, dengan ada kemalangan, kita akan dilindungi lah dengan certain compensation lah under the platform. Dulu pun kita kena beli insurans sendiri, tapi now under ini platform bill, platform akan beli insurans untuk kita lah. So kita dilindungi lah. Dengan lagi satu pun tokokan CPF dari platform. Selama ni kita tak ada top up CPF, jadi kita beli rumah pun susah. Kita pakai cash. So I think dengan this new CPF
contributions, I think and tokokan dari platform, kita akan lebih mudah untuk bayaran rumah kita setiap bulan lah, gitu. Jadi lagi satu, kenapa implikasi bil ini mustahak untuk kita? Pertama, untuk disiplin kita untuk contribute to CPF. Kerana selama ini ramai yang tak contribute to CPF, so CPF kita pun makin kurang. Jadi untuk retirement kita akan tak ada CPF langsung untuk for retirement lah. So I think ini implikasinya very important lah. Okay, then lagi satu, kita akan dapat lebih earnings dari employer. In a way that diorang kasih balik kita tokokan dari CPF. Apa yang kita kasih, diorang pun kasih certain percentage lah. Okay, tapi kita bimbang kena kalau kita dah tolak CPF, ada satu kebimbangan kalau CPF sudah mula, kita akan bawa lebih kurang untuk dari segi gaji income kita lah, pendapatan kita. Jadi itu satu kebimbangan lah. Ada satu masalah, kalau representasi under new platform bill, seseorang platform worker tu mesti jadi union. Jadi tak ada yang sanggup bayar yuran bulanan untuk jadi union. Pasal kalau awak bukan union, tak ada union will represent you. Okay, to speak for your voice. Okay, then the last one is of course ini bagus untuk pekerja muda, okay, youngsters yang tak ada kerja, selagi diorang cari kerja baru, diorang boleh kerja sementara ni, tapi ada langkah-langkah yang boleh bantu diorang untuk tubuhkan CPF mereka lah while waiting or looking for untuk kerja baru lah. Jadi itu satunya langkah bagus untuk pekerja muda lah, untuk kita lah. Dengan lagi satu yang bagus untuk retirement account lah for those old people lah. Terima kasih Encik Syafiee. Beliau juga telah menyentuh tentang rang undang-undang baru yang merupakan langkah besar lah untuk melindungi pekerja platform dan juga memastikan suara mereka kedengaran. Okey, baik. Wakil dari kumpulan ketiga, Encik Ashraf, silakan. Nama saya Ashraf daripada AFP Singapore, dan saya bekerja mainly dengan belia-belia, and one of the main concerns that they have is tentang pekerjaan lah and employability. Kumpulan kami, kita berbincangkan tentang efek-efek apabila pekerja diberhentikan secara mendadak dan bagaimana kami boleh membantu mereka. Selain daripada kehilangan sumber pendapatan, kami rasa bahawa pekerja lebih terjejas dalam segi ketidakpastian ataupun uncertainty terhadap masa hadapan mereka. Untuk mereka yang sole breadwinner ataupun ada yang bertanggungjawab dengan anak-anak atau orang yang tua, isu ketidakpastian menjadi lebih berat lah. For example, for myself, working dengan belia-belia ni, ada belia yang harus berhenti belajar untuk menjaga adik-beradik mereka kerana dia sole breadwinner, dia mom or dia dad harus mencari kerja baru. So the effect is cascading lah terhadap anak-anak juga. Kami berbincang tentang job seeker support scheme, dan kami dapatkan bahawa bantuan yang mereka diberikan tu bagus, tetapi mungkin tidak mencukupi untuk menyelesaikan isu ketidakpastian. Kerana walaupun dengan bantuan wang dan peluang untuk meningkatkan kemahiran, it's uncertain that they will secure a job after. There's no confirmation that after the upgrading they will be receiving a job. Dan masa yang mereka boleh gunakan untuk mencari kerja terbuang untuk meningkatkan kemahiran. So these are some of the concerns that they have raised up before lah. A suggestion would be untuk berikan majikan insentif untuk mengambil pekerja yang sudah tingkatkan kemahiran melalui SkillsFuture, ataupun employee partners that are tied with SkillsFuture, they are encouraged to hire people who have gone through the process. Sebab without incentives, employers may be more keen on hiring entry-level employees. They have a lower pay expectation as compared to those who are mid-career, who have lost their jobs and who are recently upskilled. Juga kami rasakan bahawa ada self-help groups mendaki AMP sebenarnya yang mungkin ada programs yang boleh membantu mereka, tetapi they are not aware of it atau is not been circulated as much. Kalau ada lebih conversations dilakukan antara kerajaan dan self-help groups tentang upskilling, that could be a area for conversation. Akhirnya kami rasakan bahawa pekerja juga harus mengurus jangkaan mereka terhadap pendapatan. Dan kalau apabila mereka diberhentikan, mungkin pekerjaan yang mereka akan dapatkan selepas ini mungkin tidak dapat pendapatan yang sama, dan tapi harus mengambil peluang untuk bekerja walaupun it's a short term solution at that point lah. Terima kasih Encik Ashraf. Demikian tadi ulasan topik langkah yang untuk membantu pekerja yang diberhentikan kerja secara mendadak
Terima kasih kepada semua wakil kumpulan atas pembentangan idea dan berkaitan topik-topik yang dibincangkan. Topik-topik ini akan dibincangkan dengan lebih mendalam dalam dialog kita nanti. Tapi sebelum itu kita ingin dengar ulasan dari anggota panel kita hari ini. Mungkin kita boleh mulakan dengan Encik Fahmi dulu. Terima kasih atas segala semua ungkapan tadi. Saya yang terkesan ialah mengenai platform worker. Di mana dengan adanya bil tersebut, benar yang dikatakan oleh Cik Safi tadi, banyak bantuan kita dapat berikan kepada mereka. Yang pertama, CPF. Itu bukan saja daripada platform worker tersebut, tetapi daripada PO, platform operator juga. Jadi ini kalau kita gambarkan, sebenarnya platform operator ni akan keluarkan lebih wang untuk top up the CPF daripada tahun depan sampai 2029. Sama juga daripada platform worker, kita berikan secara bertahap daripada 2.5%, tapi itu pun offset by the government 100%, dan seterusnya sampai the 20% from the worker itself. Jadi kalau dari segi itu, saya rasa memberikan satu jaminan yang wang simpanan dalam CPF tu akan terjaga. Itu yang pertama. Yang kedua mengenai the work injury compensation. Walaupun ini satu langkah yang baik, ada ramai yang risau. Dengan dalam satu dialog saya ada bersama dengan PW, mereka risau macam mana cara-cara untuk mendapat compensation tersebut. Tapi secara detailnya, ini akan dilaksanakan oleh PO, the platform operator. Jadi memang insurans akan diberikan. Tapi yang penting mesti tahu di manakah insurans tu akan bermula. Sebenarnya daripada when they take the job sampai they deliver the passenger, itu covered. Anything beyond that tak covered sebenarnya. Jadi itu yang penting. Ada yang belum faham mengenai. Jadi dengan adanya banyak dialog lagi, awareness, mungkin insyaAllah kita dapat memberikan keterangan pada mereka semua. Yang ketiga ialah mengenai the PWA, the Platform Workers Association. Di situ tadi ditanya, tapi tanya sama ada union punya payment tak? Seperti NDCA pun ada payment juga kan? NDCA, MPHVA, NTA pun ada payment. It's the same. Mesti ada some coverage atau some minimal payment untuk membership. Jadi mereka dapat di-cover lah. So, saya rasa yang penting ialah untuk terus berbual pasal ni, reach out to ramai lagi platform workers untuk mereka memahami detail-detail. Semua soalan yang diberikan kepada saya dalam dialog tu semua technical questions. Tanya pasal CPF, is it monthly ke atau daily ke? Is it transparent tak? Adakah kos itu akan dialihkan kepada platform worker? Because some of the costing will be different, right? Di situ MOM telah tegaskan mereka akan jaga transparansi. Kita akan lihat sama ada platform operator ni tukar algoritmnya terlalu mendadak, akan memberikan kerisauan kepada platform worker. Jadi ini semua akan dibaiki dengan lebih banyak maklum malas daripada platform worker. Terima kasih Encik Fahmi. Saya ingin mengundang Cik Mariam mungkin untuk memberi sedikit komen atau ulasan tentang apa yang anda telah dengar. Saya rasa isu-isu yang dipertengahkan ini semua sangat relevan dan juga penting dan juga berkaitan sebenarnya. Ya, pasal kita tidak boleh berbincang pasal retrenchment atau job support scheme tanpa berbincang tentang skills dan skills training. Job support scheme ni bukan saja bayaran yang diberi setiap bulan, tapi juga training allowance, training grants sebanyak 3,000 sebulan kan, dan juga subsidi untuk course fee. Untuk platform worker, ini memang sudah overdue lah. Kita ada lebih banyak perlindungan untuk pekerja platform. Tapi juga ada pekerja platform yang menjadi pekerja platform kerana fit with dia punya keperluan mereka. Tapi ada juga yang mungkin ada kesusahan mendapat kerja. Masalahnya bukan whether to protect platform worker. Actually, kita mesti beri peluang, right, untuk skip training dan untuk mencari kerjaya yang boleh berpanjangan. The only certainty is ekonomi sekarang perubahannya begitu pesat sekali. We cannot count on anything. The only thing we can count on, kita ada skills yang relevant. So mungkin ada yang platform worker juga yang akan manfaatkan skills future skills support lagi untuk menceburi kerjaya baru. For skills future, you tak boleh tengok aja the 4,000. Dari orang yang ikut Parlimen tahu saya sejak first speech saya cakap pasal skills training, berapa penting kan. Tapi saya rasa ni amount yang dikasih untuk top up untuk skills future tu tak begitu tinggi. Tapi mesti ingat dia ada juga 2 training grant dan ada banyak skills courses that are highly subsidized.
Okay, jadi 70 sampai 90% subsidi kalau dia ada dalam program SCTP dari SkillsFuture. Jadi program dia mungkin 20,000 tapi you bayar 10% of that only. That means mesti pandai cari kos lah. Okay, what you say is true. Yang bikin orang disappointed kalau dia pergi ambil skills training tapi akhirnya tak dapat kerja juga. Kan? Saya selalu bilang orang, you pergi skills course, you tengok, you tanya dulu, what is your placement rate? Right? Orang yang ambil course ni, kerjaya apa yang mereka dapat? Berapa persen dapat kerja dalam jangka 6 bulan selepas mengambil course ni? Dan sendiri also mesti ada growth mindset. Dia kata kita cari orang yang tak berpengalaman, tapi jangan lupa apa yang you ada, yang fresh grad tak ada, is experience, pengalaman. Cannot replace. How you actually present yourself, resume dan juga dalam interview, bagaimana you bring that up. Show you have experience but also growth mindset and the skills, and insyaAllah kita dapat kerja yang baru. Okay? Terima kasih Cik Mariam. Mungkin peserta kita boleh dapatkan tips-tips untuk apply kos-kos mana SkillsFuture nanti. Sekarang saya ingin mengundang Cik Zaki pula untuk berikan sedikit ulasan mungkin. Saya rasa topik yang diketengahkan bagi semua tiga-tiga kategori tadi memang relevan bagi topik hari ini. Tapi apa yang penting adalah kita menukar mindset kepada kerjaya. Careers versus job. Anda melihat hari ini kita fikirkan nak job. Tapi kita fikirkan dari segi kerjaya dan kesihatan kerjaya kita. Itu yang paling penting. Oleh kerana kita perlu fikirkan long term. Oleh kerana jika kita ingin memperkembangkan diri, think of yourself as a brand. Seperti Mariam kata, growth mindset. Anda mahu terus berkembang, bertumbuh dalam satu kerjaya, dalam satu career. Ini kita perlu always think apakah yang kemahiran yang kita perlukan, apakah training ataupun skill set yang kita perlukan. Dan ini semua penting supaya kita dapat preserve kita punya pekerjaan buat masa yang panjang. Dan walaupun kita dalam arena pekerjaan ataupun freelancers ataupun platform workers, ini semua relevan oleh kerana kita semua perlukan kemahiran. Pada satu masa yang dulu kita semua mengejar kertas certificate diploma, sertifikat ijazah dan sebagainya. Tapi hari ini jika dilihat industri, mereka lebih melihat apa kemahiran anda ada. Walaupun anda mempunyai ijazah ataupun diploma ataupun cert ITE, apakah kemahiran yang anda membawa kepada majikan ataupun syarikat itu? Anda boleh mempunyai ijazah tapi tak relevan kepada pekerjaan pun tak relevan lah. Kan? Jadi sebab itulah pemerintah memberi banyak sokongan dari segi skim-skim dan kita juga melihat pendekatan yang telah berubah. Dulu kita beri anda sokongan hanya kepada untuk pergi ke sekolah untuk mendapatkan ijazah ataupun diploma. Hari ini kita mengatakan dua perkara. Satu, walaupun anda sedang bekerja, kita memberi anda sokongan daripada SkillsFuture untuk mendapatkan kursus, training dan sebagainya melalui subsidi dan sebagainya supaya anda dapat mendapatkan kemahiran lebih relevan, up to date. Dan saya berharaplah dapat meningkatkan lagi bukan saja gaji tapi kerjaya anda ke tahap yang lebih tinggi. Yang kedua, bagi mereka yang ingin menukar kerjaya, mid-career dan sebagainya, ini juga satu haluan yang baru. Jadi bukan saja dari segi SkillsFuture, tapi kita mempunyai skill-skill seperti career conversion, diploma dan job seeker support. Jika anda melihat ini semua, walaupun anda kehilangan pekerjaan, ini memberi anda laluan, sokongan dan juga ada juga allowance lah untuk anda menukar kerjaya kepada satu sektor yang sedang bertumbuh. Seperti mana Puan Mariam tadi mengatakan, industri kita sedang berubah, bertukar dan agak pesat. Dan mungkin ada di antara kita, mungkin macam seperti saya dah graduate dah 20 tahun. Apa yang saya dah belajar di sekolah dulu, tidak relevan hari ini. Dan bagi mereka yang berusia 40 tahun ke atas, anda melihat kita perlu mungkin kena second degree ataupun second diploma tau. Oleh kerana kita perlu buat top up lah sikit dari segi kemahiran. Pasal ada yang di antara kita rasa mungkin kita punya kerjaya ataupun industri dah akan kehilangan. Tapi pada satu masa yang akan datang, mungkin dengan otomasi dan sebagainya, pekerjaan akan bertukar juga. Dulu kita tak ada pekerjaan seperti influencer ataupun podcast seperti ini. Semua ni broadcasting, ada yang newscaster ataupun tak, reporter. Hari ini anda mempunyai dalam SPH pun banyak kerjaya baru, banyak peranan baru yang boleh dilakukan. Jadi kita semua harus teruslah menukar halu tuju, mengikutlah arus industri. So that's the key part. Dan dari segi sokongan daripada self-help groups di Singapura seperti Mendaki dan melalui M Kuasa 3, kita
kita bekerjasama dengan NTUC E2I untuk memberi laluan bagi mereka yang ingin mencari kerja. Jadi kita E2I memberi matching service misalnya untuk mencari kerjaya yang memadankan seseorang itu yang ingin mencari kerjaya dalam satu industri baru misalnya. Kita mempunyai pelbagai servis yang kita melakukan dan juga melalui NTUC Learning Hub. Kita juga menawarkan Skills Future program juga yang bagi mereka yang ingin bertukar industri. Dan saya rasa memang dari segi pekerjaan itu satu, tapi yang kedua bentukan kepada pendekatan bagi platform workers. Saya rasa itu sangat penting. Di mana dari segi mindset kita mahu memberi protections kepada pekerja kita. Oleh kerana kita juga perlu melihat kes-kes seperti Puan Mariam kadang-kadang hantar saya platform workers yang masuk ke accident. Dan mereka tak mempunyai perlindungan. Dan you have to do crowdfunding dan sebagainya untuk menolong mereka. Tapi ini tak begitu betul lah. Tapi jika kita lihat pendekatan yang dicuba oleh ekonomi barat, mereka tak mencuba, tapi tak juga gagal oleh kerana mereka mendapatkan banyak resistance daripada platform operators. Tapi di Singapura kita mencari jalan pertengahan, di mana kita melihat pada perlindungan, pada CPF, di mana ini saya rasa amat penting oleh kerana kita dapat menjamin dari segi retirement, dari segi medical, dari segi insurance. Jadi saya rasa ini semua perlindungan yang baik untuk platform kita. Jadi ini memang penting dari segi itu. Terima kasih Encik Zaki. Jadi rang undang-undang baru ni memang baru dilaksanakan lah. Tapi kita kena lihat seperti mana Encik Zaki tadi kena lihat perkembangannya. Betul. Baik, kita boleh mulakan sesi soal jawab hari ini. In the interest of time, mungkin saya akan terus berikan peluang kepada peserta yang ingin bertanyakan soalan kepada anggota panel kita. Ada sesiapa yang nak bertanyakan soalan pertama? Silakan. Pengalaman saya untuk sebenarnya saya tidak ingin jadi platform worker selamanya lah. Saya pernah gagal dalam SCTP program. Saya nak share je ya. Saya sign up for cyber security SCTP. Ini untuk orang yang tak ada kemahiran untuk masuk dalam industri ini. Tapi dia ada 7 modul. Kebanyakan kelas saya third cohort for the class. I don't say which academy. Saya third cohort for the session because government tie the bond with the company to launch this program so that lepas 6 bulan maybe some of us can get emplacement onto the job. So what happened, saya the third cohort, saya dengar every cohort memang dari 20, saya pertengahan saya berhenti dalam bulan 9, basically drop out but I completed 3 module lah. Tapi saya dengar from all the 3 cohort, seperti cohort saya, kita mula 20, by the 4th module, tinggal 8 aja. Okay, bukan saya seorang pakai Skill Future, saya 95% funding pasal umur saya. Tapi ada yang sampai gunakan cash installment, Atomy installment, don't gunakan cash diorang pasal diorang tak cukup Skill Future. So, diorang disappointed because kenapa banyak orang drop out pasal ini supposed to be entry level as what the academy say. Tapi bila kita masuk dalam, they are teaching professional level and after saya dah complain, they are still teaching professional level and they don't bring down to entry level. End up, there's many cohorts that drop out and kita rasa yang kita tak boleh catch up dengan dia punya pelajaran. Jadi kita rasa macam duit kita kehilangan kerana kita nak masuk bidang lain tapi akhirnya kita gagal kerana khusus entry level ni bukan untuk orang baru seperti kita. Jadi saya harap MOM akan refine how you go, how you create courses for new people lah. Yeah. Dengan entry level, saya memang pendidikan saya tak tinggi sangat, tapi certain courses for entry level maybe you all can bring down because people like us want to learn. Tapi maybe you all set this as a must have a diploma in certain thing, then can join this SCTP. So maybe you all can bring down the entry level so that people like us wanted to join to the bidang, not upgrade ourselves. So something to say lah. Okay. Baik, terima kasih Encik Syafiee. Jadi soalannya tentang pemadanan dari segi kursus. Mungkin Cik Mariam nak ambil soalan ini? Saya rasa tidak ada soalan. It's just a comment observation. Yeah. Cuma saya I understand. Ramai yang bilang saya the same thing lah. Jadi memang mesti pilih your courses. From someone from the industry, I do a lot of work in digital. Cyber security to be your first move into digital is susah sikit. Saya selalu nasihatkan orang kalau you nak masuk digital, data analytics atau digital marketing, digital transformation, itu easier to get into the industry. Bila you dah masuk, then you can learn within the company, you boleh you get more experience on the job, right? But you must choose carefully, I think, how you enter the course. Yeah. Saya setuju dengan Puan Mariam, walaupun saya bersimpatilah dengan situasi Tuan.
Tapi pertama sekali memang kita juga mempunyai pelbagai kursus. Bukan sahaja cyber security, tapi saya juga telah melihat mereka yang tidak begitu berpelajaran tinggi. Ada yang memasuki seperti platform workers, memasuki membuat coding, memasuki bank, memasuki syarikat teknologi. Pasal coding lagi senang nak pick up. Jadi jika anda buat coding, selepas tu dah selesa kan, you naik kepada analytics masuk security. Cyber security memang bukan senang pasal oleh kerana setiap hari anda harus melindungi syarikat dan data dengan bertentangan dengan hackers. Jadi kalau anda tak pergi fasih, hackers will hack in. Jadi memang dia punya expectation lebih tinggi. Jadi kita pun kena level sikit lah. Saya mungkin rasa tuan telah memilih cyber security oleh kerana dia punya gaji memang tinggi. Memang minat dia, tapi juga dia punya expectation lebih tinggi juga pasal dia punya kemahiran lebih tinggi lah. That's the big difference. Jadi the other consideration is actually dia punya levels bertukar. Tapi saya juga rasa kita juga telah melihat sukses. Ada juga saya melihat ada yang daripada air stewardess memasuki menjadi nursing, masuk industri kesihatan. Ada yang telah memasuki daripada oil and gas, engineering, masuki digital printing, 4D printing. Oleh kerana ada di antara, ada similarities pasal process thinking memasuki dalam printing walaupun 3D printing pun ada proses metodologi juga. Jadi ada yang transferable skills. Jadi kita pun harus melihat apa yang boleh kita transfer dari segi kemahiran dari satu kepada satu industri. Tapi ini memang yang kita ingin menggalakkan. Jadi kalau saya ada nasihat, don't give up. Oleh kerana kita mempunyai lebih daripada 30 industri dan 100 program seperti ini, di mana kita mahu memberi peluang, ada bond untuk memasuki syarikat. So there is that question tadi yang ditanyakan oleh the third group tadi kan. Yang adakah pemerintah ada skim-skim yang boleh membawa mereka dapat dijamin dia punya pekerjaan. So there are these schemes macam ini lah. So if you complete the scheme, you dapat pekerjaan at the end. So tapi you kena complete, that's the only challenge lah. Pasal at the end, untuk terjamin dia punya placement, you have to be on ready to be working. Jadi kalau tak sampai di standard pun susah sikit. So I can see dia punya difference lah. Mungkin saya boleh tanya balik. Bila you choose a cyber security course, sebelum tu ada any discussion with career coach atau apa-apa atau terus pilih? So many of us that enter this and fail or even experience ini issue, tanya kenapa government masukkan duit untuk invest untuk kita pergi kursus so that they can see many of us get in place. Tapi kena kegagalan ni, is it okay yang government tengok kita membazir duit SkillsFuture atau duit sendiri untuk masuk bidang ini, dengan lagi satu pun government funding, is government wasting money? So maybe MOM can boleh tengok kursus-kursus in future that really can benefit entry level people rather than come out something yang entry level tak layak dan akan gagal. So ini maybe MOM can refine the whole structure lah. Saya nak respon sikit pasal ada perhaps program tu tak sesuai untuk Cik Shafi, alright? Tapi mungkin sesuai untuk orang lain. Maybe people yang ada background dekat IT tapi dia orang bukan IT pun ramai yang kehilangan kerja. Kan jadi this one is a way for them to step up dia dah ada IT, dia ada cyber security, dia boleh follow a different path, right? Tapi kita mesti ensure that kita rujuk dululah sesuai tak untuk kita. And Zaki, I do feel that kita mesti invest more in career coaching. Yes. Orang yang boleh nasihatkan, is this suitable, is this not suitable. Talk to you, personalize, one-on-one. Right? Personalized attention, jadi can advise you what is the best for you. Not just for everybody. Semua gaji semua nak tinggi. So, all these courses are high demand. Tapi what is best for you, depending on your experience, your background, apa yang your interest semua. I think there's room for investment in coaching. Sebenarnya kalau dalam career coaching ni memang banyak cabangan daripada self-help group, mendaki, WSG, SSG, NTUC, E2IL Hub, semua memang ada. Tapi saya memang respect lah Safi kalau nak betul ada minat tu, mesti teruskan. Kerana bidang cyber security ni bukan untuk sekarang aja. Seperti katakan Cik Zaki, sebenarnya kalau kita nak fikirkan, kita kena fikirkan pekerjaan 10 tahun ke hadapan. Kalau sekarang kita dapat pekerjaan yang biasa, mungkin pekerjaan ni dah tak lagi 2-3 tahun ke depan. Jadi kalau dengan adanya cyber security, data analytics, even structure, IT structure ni semua, memberikan jaminan bahawa mereka dapat bekerja lagi 5 tahun, 10 tahun ke hadapan. Jadi kena teruskan. Mungkin ada yang susah sebab kita nak ambil first step
nak untuk belajar IT ni semua. Tapi banyak success story. Saya baru sebenarnya jumpa satu daripada construction daripada construction dia belajar IT 6 months, terus sekarang dia dah buat cyber security. So ada juga, tapi yang penting minat. Yang tadi Safi katakan Safi ada minat untuk ni kan, jadi teruskan. Mungkin kosnya tinggi tapi memang dah habis kos tu memang berbaloi lah, memang dapat pekerjaan yang lebih bagus lagi, bukan untuk sekarang saja seperti kita katakan tadi, untuk yang ke depan juga. Hari ni kita juga mempunyai skim baru, itu the Skills Future Mid Career Support Scheme, di mana kita juga memberi allowance bagi mereka yang ingin melakukannya full time. So tak kecil 3,000 sebulan based on half your last salary sehingga 24 bulan. That's about $72,000 I think that's not small, dia punya sum. Jadi kini memang sokongan yang diberi pemerintah. Jika anda nak lakukannya full time, kita juga mengenali bahawa bagi mereka yang sedang mid career 40 ke atas, mereka juga mempunyai komitmen di rumah dan sebagainya. Jadi ini memang penting lah, kita memberi allowance, tak boleh full blown salary tapi allowance kita tolong bantu supaya tak begitu tersedak lah, nak memasuki satu kursus dan upskill yourself. Jadi sokongan memang ada, tapi kita cuba bantulah. Tapi memang betul, mungkin kalau tuan nak, kita boleh merujukkan kepada E2I ataupun kita pergi career counselling. Saya cuba. Kita sentiasa di sana bantu, okay? Jadi don't give up lah Cik Syafiq. Don't give up, kita semua sokong. Tapi seperti mana yang dikatakan tadi, mungkin dari segi career coaching tu perlu rujuk kepada career coach untuk memilih program yang lebih sesuai lah. Untuk ibu bapa pun nak add, di mana career coaching ni juga pun ada di sekolah-sekolah. IHL, ITE, Politeknik dan universiti. Hari ini ramai di antara anak-anak kita, apabila mereka kata tak dapat kerja dan suka nak kerja walaupun mereka dah graduate daripada IT, Politeknik, universiti. First question saya tanya, adakah anda dah merujukkan kepada career coaches? And usually the answer is no. Tapi jika kita lihat, ini satu servis yang diberi oleh sekolah-sekolah untuk membantulah anak kita masih dekat sekolah, bangku sekolah, mereka dapat bimbingan dan juga dorongan daripada career coaches akan kerjaya, bagaimana nak buat CV, nak mendekati syarikat-syarikat, dapat internship dan sebagainya. Ini semua penting sebelum mereka graduate daripada sekolah. Saya rasa hari ini MOE, SSG semua memberi facility, tapi cuma kita kadang-kadang tak mengetahui ataupun tak fully utilize it lah. Dari segi kesedaran itu mungkin kita tak boleh tinggi, tingkatkan. yes, betul. Okey, boleh. Terima kasih Ketua Panel dan juga Cik Syafiq. Tadi saya nampak ada yang angkat tangan untuk soalan kedua, silakan. Saya juga mengalami, dan apa yang dikatakan oleh panel-panel kita memang benarlah. Career coaching ataupun peruntukan ataupun mendapatkan guidance daripada career coaching. Tapi perkara saya juga, perkara ni bukan cyber security, tetapi as a marine engineering. Saya rasa 10 tahun, 15 tahun dulu, E2I juga telah baru dibuka dan mengimplementasi tentang pekerjaan ni lah. Jadi saya tak ada N-level. So untuk memasuki ni, kita nak kena masuk CAT test. Then everything lah. Perkara-perkara seperti courses lah dalam E2I. WPLN. Attitude assessment. Ya, workplace. Correct. So kita mesti harus ada WPLN tu. WPLN ni dia ada test seperti dapat nombor 3, nombor 4, nombor 5, nombor 6 atau nombor 7 lah gitu. So dalam mathematics ataupun kira matematik yang senang lah. English yang senang. Jadi apabila saya memasuki ni, jadi untuk pendekkan cerita, saya dipanggil interview di dalam E2I tu sebagai marine engineering ni, tetapi mereka cakap, cannot. You have no N-level. So kat situ kemungkinan bagi saya lah, saya menghadapi perkara ni, saya mencarilah research kenapa. Kenapa apabila dikatakan no need N-level, adakah ini apa? E2I ni course yang saya ambil ni adalah equivalent with N-level. So bila kita ambil, bila kita dah interview, dia kata you have no N-level, that's why you cannot. So kat situ datangnya demoralize. Okay, faham. Jadi kat situ bagi saya bikin research. So saya datang balik kepada E2I. Why? You tell me that this is equivalent to N-level. But when we go for the interview, they say no. Sedangkan ni dah certified. Tapi apa yang dia tak dapat jawapan lah. Tak dapat berikan saya kata-kata putus yang sebenarnya kenapa. So dia berikan saya jalan untuk why not like this? You go for a career coaching. Saya pergi. Saya pergi, tetapi kerana masa tu, kerana saya ni bikin freelancer dah lama, kemungkinan dengan career coaching ni insyaAllah dengan upgrading kita daripada pertama, mungkin
E2I ataupun badan-badan yang lain memberikan satu motivasi. Betul. Okay, if you want to go to this cyber security, you need to go from this level first. Naik peringkat 1, peringkat 2, peringkat 3 hingga ke sana. Mungkin itu menjadi satu motivasi bagi pekerja-pekerja yang mencari pekerjaan baru. Ada sebarang ulasan atau mungkin kita boleh? Sebenarnya belajar secara bertahap ni penting. Kerana kita sektor yang berkembang bukan saja dalam digital. Kita ada belajar care dengan green. Care, green dengan digital punya sektor. Jadi kalau kita dapat lihat sebenarnya dalam care pun mesti ada some basic requirement lah. Jadi seseorang tu faham apa yang diperlukan dalam healthcare dan seterusnya, caregiver dan seterusnya. Tapi belajarannya itu memang secara bertahap juga. Sekarang even nak jadi security officer pun belajar secara bertahap tau. Dulu ramai yang ingat senang nak jadi security officer terus pergi course. Tapi sekarang nak jadi different level because of kita punya PWM Progressive Wage Model kan, mesti menghadapi 2 atau 3 peperiksaan untuk menjadi security officer sekarang. Kerana memang standard untuk dalam pekerjaan ini pun dah tinggi, tetapi yang penting ialah cara kita punya mindset untuk terus mempelajari cara-cara yang terkini lah untuk belajar. Yang saya risau sebenarnya, ialah pekerja yang berumur 40 tahun ke atas. Nanti kita dapat berbual sedikit pasal youth, young workers. Tapi pekerja yang berumur 40 ke atas ni, mungkin kepada mereka yang ingin bertukar kepada sektor yang lain, sebenarnya yang perlu ialah portfolio dan networking sebenarnya. Sebab umur kalau dah 40 ke atas tu on the ground memang susah sedikit. Tapi kalau nak bertukar daripada sektor baru maybe ke digital sector, yang penting ambil course. Yang kedua, mesti ada network, mesti build portfolio. Jadi orang kenal, orang boleh recommend. Sebab kalau you nak taruh fresh application compared to the young one, is very difficult. I know that in our system there should not be any ageism kan. Tapi kalau secara kasarnya, setiap bos kepada syarikat tu akan melihat lain-lain. Tapi kalau mereka mendapat rekomendasi daripada kawan, daripada orang yang mereka kenali, mungkinlah. Jadi yang saya rasa kalau boleh kita fikirkan ialah bagaimana kita boleh improve kita punya networking. Bagaimana kita boleh improve kita punya portfolio. Ini pun juga dalam course pun ada. Dalam L-Hub soft skill course itu pun penting juga. Kerana ramai yang fikir dengan adanya sijil, mungkin dengan adanya kualifikasi mereka dapat pekerjaan itu. Sebenarnya beyond that. Sebenarnya more on networking, more on the build your portfolio, build your credibility, jadi orang boleh lihat. Jadi untuk pekerja matang dan pekerja mid career kita lah. Yang kepada yang the youth, I just wanted to address this part. I think the youth in the digital world, I think kita punya young and our youth undergraduates, they know what's happening. So in the digital world, I think they know apa yang mereka perlukan. Tapi apa yang mereka perlukan ialah guidance dan nasihat-nasihat. Di situ yang tadi katakan oleh Tuan Zaki, kalau boleh menggunakan struktur daripada sekolah. Sebenarnya ITE pun ada, banyak ITE pun ada career coach atau they call it career counselors. Counselors. Ya. Dan di IHR mereka cuma gunakan attachment dan sebagainya. Jadi mereka dapat masuk tempat majikan. So you have a test, you have portfolio lah. So today dia punya pendekatan memang lain. Tapi dulu zaman kita tak ada opportunity, tak ada peluang seperti ini. Jadi kita pun kehilangan. That's why pemerintah memberi banyak skim-skim baru lah. Terutama sekali dari NDR baru ini untuk kita menyokong pekerja-pekerja matang kita. Career coach yang bagus dia bukan cuma tahu start here. Itu that one is basics. Tapi dia ada reason to go to jumpa career coach pasal dia orang sendiri ada network sendiri. Orang-orang yang dia orang pernah refer to different companies. Atau kadang-kadang sekarang ramai career coach ni orang yang sudah berpengalaman lama, dia dah maybe retired, they want to do something part-time, they give back. Jadi some of them are quite senior. Jadi kalau you can form the connection, they believe in you, I think they boleh help to refer also. Yang you cerita yang you PPLN dengan N-level tu, saya faham lah bagaimana kecewa tu. I think memang dulu saya rasa Singapore tu banyak tengok sijil saja. Tapi I think it's changing. Maybe terlambat untuk that particular time, but maybe not in the future, kan? Dan juga you can try sometimes some of these things, jumpa MP aja lah. No, pasal saya pernah dapat rayuan pasal itu kan. Kita appeal to the ministry, the board. Alhamdulillah dapat.
Not all the time. Yeah, not guarantee not all the time. Tapi you must try your best. You know, you just don't give up when you push every lever that you can get. Sebenarnya yang ramai daripada IT students kita pun risau tau. Sebab mungkin ada NITEC punya qualification Tapi sebenarnya kalau saya ingin berkongsi sedikit, banyak majikan-majikan dalam sektor logistik, sebenarnya orang tak lihat pada sijil saja. Melihat pada minat, lihat pada attitude nak kerja keras ke tak nak, lihat pada skill sangat pada. Jadi bila saya ceritakan ni kepada IT student, ramai yang rasa macam gembira sikit. Sebab dulu, yalah seperti katakan Cik Zaki tadi, banyak yang fikir pasal skill. Tapi sekarang dah beyond. Kita dah lihat pada cara yang lain untuk mencari pekerjaan yang kira lebih bermakna, dignity, ada minat, pekerjaan yang kira macam bagus juga. Jadi sekarang cara dia kita dah berubah dan saya rasa Alhamdulillah ramai IT student kita yang mencuburi banyak seperti work study diploma, internship dan seterusnya, mereka mendapat pekerjaan yang mereka minat. Walaupun dari gajinya tidak besar, tapi diorang minat, mereka rajin kerja, insya-Allah mereka akan dapat naik progress to better jobs ya. Baik, terima kasih. Tadi Cik Fahmi ada sentuh tentang pekerjaan yang bagus Jadi berbalik kepada topik kita hari ini, jadi mungkin apa nak minta pendapat anggota panel kita hari ini tentang apa yang dilihat sebagai pekerjaan yang baik? Bagi saya, seperti saya katakan tadi, bukan sahaja pekerjaan tapi kerjaya. Pertama sekali kita perlu fikirkan kerjaya. Di Mendaki atau M03 kita juga menggalakkan kita melihat sektor-sektor yang sedang bertumbuh. Kerana kita melihat sektor-sektor itu, kita tahu apa yang akan relevan dalam 5, 10 tahun, 15 tahun yang akan datang. Jadi kalau kita buat planning bukan satu pekerjaan, tapi saya rasa kita melihat industri itu adakah ia sedang berkembang dan kita buat planning masuk industri itu. Dan jika lihat Singapura dari segi struktur, kita satu ekonomi yang heavy kepada financial services, professional services, teknologi, manufacturing, logistics, industri kesihatan, industri kehijauan, sustainability. Dan sebagainya, saya rasa ini adalah sektor yang sedang berkembang di Singapura. Care sector juga. Jadi bagi saya ini adalah di antara sektor-sektor yang sedang bertumbuh dan kita lihat kita mahu membina kerjaya kita. Memang penting kita melihat bagaimana nak buat planning lah. Masuki melalui misalnya teknologi, kita masuki ada entry level yang kita naikkan kepada cabang-cabang yang relevan. Dan saya rasa apabila kita masuki dalam satu sektor, kita boleh melihat bagaimana kita membina kerjaya kita melalui adjacent punya subsectors. Di sini saya rasa amat penting di mana kita buat planning. Jadi kita juga mempunyai kemahiran dan portfolio yang relevan dan walaupun kita berkembang, bertumbuh, kita bertumbuh dengan sektor juga. Dan ini kita tahulah di Singapura ni kita punya DNA. Di mana jika kita lihat dari segi economic planning Singapura, manpower planning, kita harus melihatlah ada di antara mereka apa cabang-cabang yang mungkin akan menjadi lebih digital, akan mungkin menjadi lebih berotomasi. Dan bagi sektor-sektor lain, saya rasa kita juga melihat elemen-elemen seperti inilah, di mana kita harus selesa dengan teknologi. Jadi walaupun anda dalam logistics, but you will see kita menggunakan autonomous manufacturing. Kita melihat hari ini kilang-kilang yang tak mempunyai ramai pengilang. No more, very few, almost like no humans. Tapi apa yang dia punya humans lakukan dalam kilang-kilang tersebut? Mereka membuat programming oleh kerana you now have to program dia punya robots ataupun machinery. Yang kedua, mereka gunakan artificial intelligence, mereka gunakan maintenance, mesti menggunakan maintenance robot semua perlu maintenance, quality assurance dan sebagainya. Jadi memang dia punya konsep pengilang dah tukar. Sekarang semua otomasi tapi perlukan skill-skill lain. Tapi dalam industri yang sedang masih berkembang. Oleh kerana Singapore is a manufacturing hub masih. Tapi cuma manufacturing kita telah bertukar. High-end manufacturing, precision manufacturing yang lebih betul lebih tinggi dan bergaji lebih tinggi. Jadi kita lihat macam Micron Semiconductor. Mereka punya kilang yang besar. Tapi tak ramai orang. Tapi dia punya machine semua done 24 hours. Tapi mereka gunakan kemahiran yang lain lah daripada dulu-dulu punya factory workers. Jadi kita pun perlu mengikuti dia punya arus industri di mana ini memang bukan sahaja reality di Singapura tapi di mana punya. If you go anywhere in the world, this is dia punya standard sekarang. Oleh itu kita membuat training untuk pekerja kita lah supaya mereka dapat meraih peluang-peluang tersebut. Ini memang penting. Jadi seperti Fahmi katakan, walaupun security guard hari ini kalau anda lihat SPH building dia, security guard semua canggih juga. Mereka gunakan drone, CCTV, electronics, sensors. Security guard hari ini
using all this technology juga menggunakan untuk menjaga sensitivity dan data di SPH juga. Jadi kita harus melihat bagaimana pekerjaan telah menjalankan transformasi di mana kita dapat meraih bukan saja kemahiran baru tapi juga gaji yang lebih lumayan. Kesihatan kerjaya itulah. Kesihatan kerjaya itu yang paling penting. Mungkin Cik Fahmi atau Cik Mariam nak tambah apa-apa? Ya, jadi kalau kita fikirkan sekarang sebenarnya di Singapura ni memang kita punya growth, dynamic of work is really changing very fast. Jadi kalau kita rasa pekerjaan kita sekarang ni macam comfortable dan saya tak nak tukar, saya ingin syorkan agar berfikir lagi. Mungkin pekerjaan sekarang ni tidak ada lagi mungkin dalam 5 tahun. Seperti bank teller dah tak ada lagi sekarang. Cashier checkout dah tak ada lagi. Jadi kerja-kerja yang kira mundane macam senang dilakukan mungkin akan hilang. Jadi yang saya ingin syorkan kalau kita gunakan sektor seperti 3 sektor saya katakan tadi, care, green dengan digital. Look into it in depth and lihat apa yang kira ada berminat. Ramai yang berminat dengan digital. Tapi dia punya learning curve is very steep. Banyak yang perlukan untuk dipelajari dan terus untuk mendapat ke tahap yang bukan senang. Nak jadi data analytics pun nak kena belajar juga kan. Nak jadi IT infrastructure punya itu pun banyak yang nak dipelajari. Green sector mengenai new energy. Bagaimana kita nak use new energy untuk kita punya infrastructure dan seterusnya. Itu sebenarnya memberikan huge runway untuk seseorang itu untuk belajar dan mempunyai banyak opportunity atau peluang untuk terus mempertingkatkan lagi kemahiran. Kerana ini adalah satu-satunya key area yang Singapura akan ambil atau akan lalui. Yang ketiga ialah care sector. Jadi dalam care sector ni kerana lihatlah masyarakat kita pun akan menua. Dalam 2030, 1/4 akan menjadi 60 ke atas. Jadi dengan care sector tu sebenarnya ramai yang anak-anak muda kita dapat ceburu juga. Kerana mereka melihat sebenarnya ini adalah satu skills yang tak pupuk, tidak akan pupus. Jadi mungkin akan digunakan bukan sahaja dalam masa sekarang tapi masa depan juga. Jadi kita kena lihat secara jauh sedikit apa yang kita perlukan lakukan sekarang. Kerana kalau kita dapat pekerjaan sekarang yang kira macam comfort zone berpeluk tubuh, mungkin 5 tahun ke depan hilang, you start balik all over again. You start back from zero, then you need to really do the retraining again. That's why my suggestion in my dialogue in my FA4 punya initiative, kita tolong seseorang tu dapat pekerjaan sekarang, tetapi back of my mind is to tell them macam mana nak cari pekerjaan yang lebih membangun, lebih berpotensi pada tahun yang akan depan. Jadi mungkin mereka akan dapat pekerjaan yang lebih stable dan seterusnya. Jadi dalam FA4 alhamdulillah lah kita dapat bantu masyarakat kita dari platform workers. Tadi ada suri rumah tangga, back to work, suri rumah tangga ingin balik pekerjaan bersama mendaki juga. Kita dapat tolong pekerjaan matang dan pekerja yang sudah tua juga. Jadi kita tolong secara macam banyak ramai yang kita dapat bantui. Tapi yang penting ialah individu jugalah. Di mana mereka akan dapat melihat apa pekerjaan yang mereka dapat lakukan 5 tahun, 6 tahun ke depan, 10 tahun ke depan. Bukan saja sekarang. Itu yang saya ingin cadangkan. Satu konsep saya rasa saya mungkin nak menyentuh adalah flexible arrangements. Oleh kerana kita menyentuh mengenai suri rumah dan mereka yang ingin kembali kerja. Jadi pemerintah juga telah membawa satu guideline baru mengenai flexible arrangement, iaitu memberi kelonggaran bagaimana kita melihat pekerjaan itu. Work from home is just one form. Kita ada flexi work, flexi place, flexi time. Agaknya kadang-kadang you boleh buat setengah hari, sometimes you boleh start late, habis awal, sebagainya. So kita buat flexi time dan flexi load. Ada kalanya satu pekerjaan itu boleh dilakukan oleh 2-3 orang. 3 pekerja, 1 shift, 3 shift. Jadi kita boleh melihat dari segi pekerjaan itu dalam pelbagai dimensi. Dan kita menggalakkan semua majikan untuk memikirkan bagaimana mereka dapat implementasikan flexible arrangement ini. Oleh kerana ia dapat memberi mereka peluang dan juga peluang bagi suri rumah tangga ataupun freelancers untuk memasuki arena pekerjaan juga supaya mereka diberi flexibility untuk menjaga kerja. Jadi kita tahulah ada di antara kita mempunyai tanggungjawab untuk menjaga anak-anak ataupun seorang di rumah yang mungkin memerlukan bantuan sokongan. Jadi ini salah satu flexibility yang boleh digunakan oleh kerana kita melihat ramai dari kita membuat work from home, no problem kan dijalankan. Jadi
kita melihat flexibility yang boleh diberikan. Anda boleh kerja 4 jam di office, 4 jam di rumah. So there are a lot of flexibility yang kita ingin masukkan dalam sistem kita supaya kita memberi peluang bagi mereka yang mungkin mempunyai caregiving responsibilities. Jadi ini saya rasa satu flexibility yang baru yang pemerintah sedang menggalakkan semua majikan membuat guidelines ataupun menyediakan untuk kita dapat menyokonglah mereka yang mempunyai tanggungjawab di rumah. Baik, jadi flexible work arrangement ni dapat membantu mereka untuk memilih pekerjaan yang sesuai. Ini mungkin memandangkan Cik Zaki sebut tentang suri rumah. Suri rumah yang hadir ni ada sebarang soalan. Mungkin kita ada masa untuk satu soalan. Nama saya Mas. Saya ada dua soalan. Pertama, tadi mengatakan pasal graduation. Ada satu graduation dia baru habis poli. Bila dia meng-apply kerja, so dia hantar resume dia, tapi resume dia tak approve. Kerana apa? Tak ada pengalaman. Jadi macam mana pelajar tu untuk mencari kerja sedangkan okey, sekarang dia tak ada kerja. Kalau tak ada kerja macam mana nak ada pengalaman, betul tak? Okey, yang kedua tentang gaji. Seorang pekerja ni dah kerja 10 tahun sebagai pemandu transportation captain Dia kerja dah 10 tahun. Tapi gaji dia, basic gaji dia very low. Tapi bila company panggil foreigner datang kerja, basic gaji dia lebih besar daripada dia. Jadi segi keadilannya tu di mana? Memang ada juga penduduk saya yang dah, bila dia graduate lama juga nak dapat kerja Jadi saya selalu nasihatkan mereka, kadang-kadang nak dapat kerja full time tu difficult. Tapi kalau cari internship atau part time work, lebih banyak peluang. Pasal kadang-kadang diorang headcount freeze ke apa, diorang tak boleh ambil full time employee. Tapi diorang boleh ambil intern. Jadi kita mesti again go to your career counselor, dia boleh carikan juga internship. Pasal yang penting kita ada portfolio. Sekarang kalau digital ada banyak hackathon lah, competition, digital competition. Pergi try, all this information session, pergi aja. Dan mungkin you boleh form a team dengan orang lain. Right, and you compete together. You dapat pengalaman, you dapat belajar daripada teammates you, dan juga you ada portfolio. Hari tu saya ada di dialog di Republic Poly untuk belia lah. Satu pelajar wanita ni, dia dalam year 3 dekat Republic Poly. Tapi dia sangat kecewa lah pasal dia punya math dengan English not good. Dia tak dapat masuk course yang dia nak. Tapi from data analytics and coding, she is expert. Okay, dia masuk hackathon semua, dia masuk competition semua, dia menang. Jadi dalam LinkedIn profile dia market lah apa yang competition yang dia join, all the skills and the languages that you can do. Dan employers look for her, dari LinkedIn. So kalau you tak ada apa-apa portfolio, very difficult to differentiate kan. Tapi kita tak cakap pasal branding tadi. Actually very important even when you're young. Cari peluang lah. Cari peluang. So take half steps, right? Kalau tak dapat kerja terus, cari internship. Any experience that you boleh gunakan untuk build your portfolio. Mesti rajin kat LinkedIn. Sekarang orang banyak check kat LinkedIn kalau nak recruiting. Ada LinkedIn tak semua? Ada, okey. Yang penting juga bagi pelajar-pelajar kita, bila mereka di bangku sekolah, memang penting mereka mengambil lah dia punya internship attachment semua dengan serius lah. Jangan internship attachment dan you pilih-pilih company yang tak ada relevannya. Yang penting, seperti Puan kata, ada attachment gunakannya, ada internship gunakannya. Sebelum kita graduate, kita gunakan ini semua portfolio. Yang kedua, gunakan career counselors. Kebanyakan yang saya tanyakan, anda dah pergi jumpa career counselor kat sekolah tak? Ramai di antara mereka belum. Jadi jika dilihat hampir bagi semua politeknik universiti kita hampir 90% mendapat pekerjaan dalam 6 bulan lah. Ada yang mungkin lebih lama tapi kita perlu lihat demi keadaan, mungkin ada yang high expectations. So sama dia rela lah mengambil pekerjaan diberi, ada yang mungkin mempunyai expectation lebih tinggi. Jadi kita perlu melihat keadaan, bukan semua seperti itulah saya rasa. Dan kita harus juga membina portfolio jika boleh. Tapi apa yang penting adalah kalau macam situasi seperti itu di mana beliau tak dapat cari kerja, saya sarankan pergi E2I. Kita akan cuba memadankan dengan sektor yang bertumbuh. Pasal digital sector is hot. Is hot. Soalan yang kedua tadi. Is a case by case basis. It's hard to say. Kenapa? Pasal tak munasabah dia nak membayar seorang warga asing lebih tinggi oleh kerana warga asing usually is lower
low salary. Jadi dia punya tak bernasabah. Tapi ketika dia pekerjaan juga, in Singapore, I kata, actually dia punya employment is very low. Dia punya opportunities banyak. If the employer is not treating you well, you tukar employer, tukar majikan. Majikan tak gajikan baik, tukar. Pasal hari ini kita mempunyai banyak sektor-sektor seperti progressive wage. Di mana jika kita lihat, even security officers hari ini mendapat gaji hampir 3,000 easily. Cleaners is about 2,000 lebih sekarang. 1,800 lah. About 1,800 sebelum bonus ada yang dapat lebih tinggi. So, dia punya gaji walaupun at baseline tak mempunyai kemahiran lebih tinggi, tapi gaji hari ini lebih tinggi daripada 5 tahun yang lalu. As a whole, I think dia punya salary scales have all gone up. Tapi mungkin ada majikan, mungkin tak begitu progresif. Mereka tak, mungkin they take you for granted. Kadang-kadang dia katakan, mungkin si tak complain, I tak naikkan lah. You complain, aku naikkan. So, mungkin ada situasi seperti itu. So, you have to see dia punya opportunities. Tapi, hari ini lebih daripada, jika kita lihat at the low level, low end, hampir 80-90% daripada syarikat kita at the low end dirangkumi oleh progressive wage. Di mana kita mempunyai gaji-gaji minimum bagi sektor-sektor tertentu. So, kita mempunyai banyak protections dalam dari segi gaji di Singapura. Dan di sini kita cuba melindungilah pekerja kita dengan gaji minimum dalam beberapa sektor. Yang lain semua mengikutilah, roughly estimate lah. So macam anda dalam satu syarikat, jika anda tahu your cleaners you this baseline, your security at this baseline, admin at this baseline, you tahu lah you punya gaji has to be somewhere around there ataupun this is the benchmark. Kalau anda mempunyai HR yang baik, mereka pun tahu dia punya benchmark. Jadi mungkin ada yang mungkin stuck dalam syarikat-syarikat tak begitu progresif. Dan saranan saya pertama sekali, kalau boleh buat perbincangan dengan HR ataupun majikan bosnya. Okay. Yang kedua, kalau ada isu diskriminasi, then you come to CMOM, kita akan mengambil tindakan. Tapi first have a conversation. Pasal kadang-kadang ada juga majikan yang tak begitu progresif, mereka tak tahu. So, mereka ada yang SME yang tak begitu progresif, mereka tak begitu progresif dari segi HR practice dan sebagainya. Kita perlu mungkin make them more aware lah. Tapi yang kedua, diskriminasi amat penting. Kalau ada situasi diskriminasi ataupun unfair treatment, anda jumpa MOM. Yang ketiga, pada akhir tahun ini ataupun awal tahun depan, kita akan mengetengahkan undang-undang baru, iaitu undang-undang diskriminasi, Workplace Fairness Legislation. Hari ini memang ada. Dari segi framework, structure, kita mempunyai tribunal court semua dan sebagainya, kita mempunyai semua ada. Tapi kita akan membuat undang-undang untuk memperketatkan lagi dan juga memberi lebih perlindungan kepada pekerja. Jadi itu akan dimasukkan untuk diskriminasi usia, nationality dan sebagainya lah. Jadi kita akan semua mengetengahkan undang-undang baru. Baik, jadi pentingnya untuk bersuara ya. Apa yang penting adalah pertama sekali sebelum anda invoke di undang-undang, berbincang dulu dengan bos. One to one lah. Heart to heart talk lah. Bincang sebab apa? Nak tukar pekerjaan lain. Kos sana, kos sini, semua diambil. Tapi it's nothing. Ini NTUC member tak? Pasal kalau train captain semuanya lindungi union ni ada. Mungkin jugalah, mungkin juga. Tapi dia tak boleh nak bersuara. Bila dia bersuara, orang akan okay. Dia buat bodoh. Tak ada jumpa union NTUC. Union pun susah nak pakai lah. Tak ada. Ada di sini. Saya ambil nama dia. Boleh insyaAllah. Saya tolong insyaAllah. InsyaAllah. Pasal dia cakap pun susah nak itu. Pasal kos memang selalu diambil. Tapi sana kos, sini kos, itu kos, atas kos, semua kos. Tapi in the end, gaji dia tetap naik sebulan dalam $20, $10, $30. Tak worth it lah kan. No, doesn't sound right. Tak worth it. Okay, tak apa. Nanti kita handle. side Train talk. captain, I mean, there are only a few companies and they all have union. Tahu. Semua unionize. Semua train captain unionize. Cik Fahmi kata kita take it offline. Kita take it offline. She will take your case. Okay. Maaf. Okay. Terima kasih atas ulasan tadi dan juga soalan-soalan. Nampaknya masa mencemburui kita. Sebab itulah join union. Okay. Join union. Baik. Mungkin sebelum kita akhir, ada secara ringkas message bagi pekerja lah. Mungkin anggota panel kita. Kejar peluang, never give up. Okay, that's the main thing. Baik, short and sweet. Okay, Cik Fahmi pula. Just one sentence. Memang susah tapi tak mustahil untuk terus memperdayakan kemahiran dan terus maju. Semua short and sweet Okay, Cik Zaki. Jaga kesihatan kerjaya. 3 words. Pasal always think of kerjaya. Don't think of pekerjaan aja. Think long term,
tengok dia punya potensi, tengok bagaimana kita boleh berkembang dalam industri atau kerjaya kita. Itu yang paling penting. Oleh kerana kita juga tak mahu kita terkeluar daripada kerelevanan industri. Industri memang sedang bertukar, transformasi dengan cepat. Jadi kita harus sentiasa be on the lookout untuk kita menjamin kerjaya kita. Bagi saya memang penting di mana kita menjaga kesihatan kerjaya kita. Terima kasih. Itu tadi faktor-faktor penting yang perlu diutamakan. Jadi memandangkan masa tak mengizinkan, kami ingin mengucapkan terima kasih kepada Encik Zaki, Encik Fahmi dan juga Encik Mariam kerana sudi menyertai kami hari ini. Kami juga ingin berterima kasih kepada hadirin yang sudi meluangkan masa untuk menyertai dialog kami hari ini dan harap peserta dapat meraih manfaat daripada dialog sebentar tadi. Semoga kita bertemu lagi dalam lain keadaan, insya-Allah. Terima kasih dan selamat malam.